Keadaan pemain Sayap Kebangsaan Faisal Halim dilaporkan berada dalam keadaan kritikal susulan kesan asid yang disimbah kepadanya dalam kejadian di sebuah pusat beli belah di Petaling Jaya. Timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Selangor FAS Datuk Seri Syahril Mokhtar berkata Faisal ketika ini sedang dipantau rapi dan akan menjalani beberapa pembedahan lagi. Syahril memaklumkan Faisal mengadu sakit seperti terbakar di dalam kulit dan mengerang kesakitan. Pada Ahad, Faisal telah disembah asid oleh individu yang tidak dikenali dan dikejarkan ke sebuah hospital swasta di Petaling Jaya sebelum dipindahkan ke hospital di Shah Alam. Pada awalnya, tahap kelecurannya berada pada tahap 2, namun tindak balas asid yang kuat menyebabkan tahap kelecuran pada bahan pemain itu meningkat berada pada tahap 4 selepas pembedahan pertama. Sementara itu, polis berjaya menahan seorang lagi individu dipercayai mempunyai kaitan melibatkan kes berkenaan. Ketua Polis Selangor, Datuk Husin Omahan berkata suspek berusia 30-an yang merupakan lelaki warga tempatan itu diberkas di sekitar kawasan Bandar Baru Bangi lewat petang Isnin. Polis sebelum ini memaklumkan seorang lelaki ditahan di Pandan Indah, Ampang pada Ahad berkaitan kejadian terbabit. Lelaki berusia lingkungan 20-an itu direman 2 hari sehingga siasatan lanjut selain bagi mengenal pasti motif kejadian.